selai lepas ni tenaga. I record you tidur pakai spek dari babe. Tak, siapa babe? You tidur pun selai babe. Patut masih. Kau tidur. Kita orang tak bawa masih. Kita orang bawa dia. Kita orang kena kipas sendiri, you dah ada kipas you. Sekejap, ayah beli kipas, okay babe? Oh, okay babe. Babe pakai lipstick babe. Mana boleh pakai lipstick? Kacau dulu. Tapi tak apa babe. Jumpa kat Pekara. Saimu lah. Comel lah kau tu ni. Kenapa awak ngorat kawan saya? Mana ni ngorat? Aku tak pakai kaki bara. Bukan kaki bara ni kamu. Finally we already arrived. I'm so excited. Elephant, kan? Yeah. Okay, kita dah sampai. Bebe, I tahu you nak tengok apa. You nak tengok gajah. Bebe, I excited nak jumpa gajah tau. Cantik-cantiknya. Bestie, I. Ganteng doang, jemput cewek di panggang. You bangun ke, Bebe? I nampak you tidur tadi, I tak tidur lah. Lepas tu? You berdekuk. Apa tadi ya? You termenung je. Termenung. Termenung sambil tutup mata. Termenung pun cantik, babe. So, kita dah sampai dekat zoo negara. Sekejap lagi, I nak tengok gajah dengan boyfriend I. Cousin. Sorry. Can you buy me umbrella? Umbrella? Ask your mom. Tak apa, mam saya tak perasan. Ajak anak. Mam macam kawak jangan kacau awak. No. By yourself. Kalau tak awak tak payah jadi ambil. Okay, apa? Aduh. Dia yang pesenin. Siapa nak beli umbrella untuk saya? Cikgu datang hujan, Boleh lah, kalau tak awak tak boleh jadi boyfriend saya. Gini. Siapa nak beli umbrella ni lah? Boyfriend awak lah? Dia kan nak beli. Dia sebab dia nak beli benda lain. Tak, cikgu. Macam ni perangai awak, Fira Macam ni mami didik awak dekat rumah. Saya sini tak duit dengan abang saya. Bila masa ni abang awak? Lain sangat muka dia. Sama je, cikgu. Cuma rambut saya pun macam tu juga. Cuma cikgu dekat. Kenapa dia boleh saya lepas tu? Saya mak awak Fira, awak dah lupa ke? Oh, lupa abang angkat lagu. Mama, kami abang kau nak angkat rupanya. Buat twist apa kali ni? Hai adik. Mu adik. Aku adik. Beli kipas. Kipas lagi payung. Comel gajah. So jom kita minta mama kita bayar. Kipas awak manual ke? Kipas saya gajah. Kipas saya best. Kipas saya automatic. Macam penat je kena macam ni. Kamu jual lagi mama lagi kipas ke baby? Saya beli. Kamu jual lagi mama lagi. Nah, saya ada duit baby. Belilah. Itu minta mami kita. Okay, terima kasih. Takpelah. Baginya dapat. Tak ada. Tak apalah awak pergi minta mami. Cuma, jangan bagi tahu mami tau. Saya ada boyfriend. Okey. Tapi kena rasa. Oh, nak. Okey, nanti. Awak siap pilih je nak yang mana. Nanti saya bayar. Okey. Jangan je tutup mulut tau. Okey. Ya Allah, baiknya hati cikgu ni. Mami. Cikgu satu lagi kat mana? Tak tanya. Mami. Bolehlah. Tak payahlah. Buang je lah. Ni siap-siap ngepak. Siap-siap ngepak cikgu ni. Mak mau belanja aku. Mami mau belanja. Mami belanja pengawas yang tak berguna ni. Berguna lagi yang tak berguna tu. Muhammad Syafiq. Dia nak bawa aku dia belah. Adik Muhammad Syafiq. Flashback. Weh, kau bakal kipas ke? Aku nak Comelnya. Panas, babe. Babe, you ada kipas tak? Babe, bila masa you boleh makan tu? Dia pengawas lah. Bagaimana? Okay, dah kawan-kawan. Saya dengan Mimi pengawas ya hari ni. Mana
satu main penolong pengawas kita. Dia buat kerja. Dia kan terlebih terpaling pengawas. Kan? Dia cacat je dah padahal kabel. Oh, wow. Nyamak. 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 Wow, tolonglah bawa beg saya. No, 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 no. Please. No. Eh, beg ni untuk perempuan sahaja kalau saya pakai jadi lembut. Oh, sir. Oh, besoknya siapa tu? Bye-bye. Bye. Dah tengok haiwan apa dah? Tak tahu. Bye-bye. Kawan-kawan. Bye-bye. Kawan-kawan kita. Saya budak juga. Hai. Budak juga. Hmm. Awak kenapa pakai baju putih? Pakai baju biru? Oh, baju biru tu tak muat. Saya oversize. Ngawas. Tengok guys. Penolong pengawas ni apa benda ni? Penolong pun dia penutup udara. Oh, tak masuk udara. Satu perempuan satu barisan. Okey. Hari ni you bawa berapa ringgit, babe? Kita kan tak bawa. Saya tak bawa cash. Dia dah bagi 10,000 tadi. Saya minta 10 ringgit je. Oh my god, 10,000? Ringgit ke? Tak cukup. Jadi you ni kenapa? Jadi you tahu tak kita perangai? Alah, you buat perangai apa, babe? Sampai kena potong I duit tu. Pakai kad kredit dia. Tadi bapak saya bagi platinum card yang gold tu. Yeah. Dia begitu je. Lepas tu, saya ni bapak saya. Saya minta duit dengan bapak saya. Kenapa, babe? Kenapa? Apa tu? Arisa! I'm coming! Wow! Kenapa Laming duduk atas tu? Laming ni! Laming! Eh, comel kot ya. Eh, buat pun dah luar ni. Mana orang buka ni favorite? Buat pun dah luar, orang luar. Kita makan madu, babe. Mana? Eh, sanik ni. Ni madu ni, babe. Macam mana nak buka, babe? Dia takut makan kan jadi orang hutan terbelah tu. Cuba, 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 cuba. You, cuba you. Ke bukan? Bukan. Bukan pokok ni, babe. Bukan, babe. Kepala tau, you, babe. Malunya. Tak jadi you kan? Eh, balik dah. Ya, tu. You, dia yang panjang tu ke? Yang yalah. Panjang tak ada bunga sempat. Tuh. Tuh. Ni baru madu, Tika. Ada jumpa madu. This one. Let me try. Sebab I dah lupa dah. Ha, lepas tu, isap je. Isap dengan ni. Tapi tak ada pun yang ni. Yang ni tu, lebah dah ambil madu ni. Lebah ke tak apa-apa tak cakap awal-awal kita nak visit ke apa? Lebah tak ambil dah madu. Lebah tak, bukan tak ambil lah. Lebah tak letak lagi madu dalam tu. Oh. Nak suasana je. Finally, we met our gajah here. So cantik, so cute. Gajah! Gajah, bye-bye! Gajah, bye-bye ke gajah? Bye-bye! Bye-bye gajah! Situ ada dua kapal gajah, kat sini ada dua kapal. Gajah, bye-bye! Gajah, bye-bye! Bye! Bye! Bye, gajah! Bye! Ah, gigi dia pusing. Happy? Bye! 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 Dia sebab apa yang bising? Bam-bam gajah besar. Comelnya. Lalu sedih lah dia, weh. Dia sedih. Gajah. Weh, bunyi, bunyi. Mana hati? Gajah. Gajah. Bye-bye, gajah. Di tanah raya gitu lah. Ya, betul. Tak nampak. Gerapun ni, gerapun. Pasal lima ni. Bandar tidur tadi? Tak ada bandar. Tak ada bandar? Tapi tak bawa. Mana-mana? Tak ada apa tu dalam tu? Dia terjatuh ke? Siapa? Orang ke? Bukan orang. Asyik. Tu apa dia nama? Ada orang bebo. Pakai gula. Guys, kita dah nak balik dah. Bas dah sampai. Ada yang tak siap lagi dalam tu. Tapi kita orang dah keluar dah pandas. So, yeah, saya tak sabar nak balik sebab saya nak mandi. Saya tak biasa tu tempat macam tu. So, dia busuk. And then dia panas. And then, tapi tak panas sangat pun sebab hari mendung kan. Nak hujan. Nampak tak? Gitulah. So, tak banyak sangat aktiviti saya dalam tu sebab saya tak ada mood sebab tudung saya tak jadi. Tengok. Sebab saya tak pandai gosok tudung ni tau. Sebab tudung sekolah saya bukan macam ni. So, gitulah. Bye-bye.
balik dah, penat dah, penat dah, penat dah. Allah, asyamnya semua. Hey, asyamnya. Oh, ini paling asyam. Asyamnya. Masak. Masak. Putih apa hitam je? Kira-kira. Dia macam putih sikit. Wih, gelak sungguh mui. Ha? Gelak itin. Ya kok? Apalah itin tak usah ya itin. Nak. Ha? So, kita dah nak balik. Penat ke? Ha? Are you tired? Nak layan ni. Dia nak duit lah. Tak ada layan lagi. Tak ada layan? Okay. Itu pun tak ada jangkit ke layan pula. Duit layan. Duit layan? Betul tak? Ha ha ha. Aku ke belakang. Dah nak marah video. Aku penat juga layan. Ha. Sorry penat layan. Aku yang penat. Aku rasa kesan.